إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم fil alamin innaka hamid majid amma ba'd kata al bismillahirrahmanirrahim kalau kita perhatikan bismillah dari sudut tulisannya kalau kita perhatikan bismillah tak ada alif kat situ ba sin mim kemudian datang Allah berbeza daripada iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itulah wahyu yang diturunkan pertama oleh Allah SWT di situ ada alif Kata Imam Qurtubi Ini adalah dari sudut penulisannya Kerana bila disambung nama Allah Dengan sifat-sifat itu Maka sudah pun Sedia dimaklumi dari sudut bahasa Arabnya Tanpa alif pun Orang tahu itu merujuk pada nama Kerana dari sudut namanya Alif sin min Tapi bila kita tulis Alif itu hilang Kerana secara dasarnya memang manusia tahu perkataan bismillah itu adalah pada ismun ini bahasan yang dikemukakan oleh para ulama Allah contohnya Alimah Al-Qurtubi jadi kalau kita perhatikan ismun ni datang daripada Orang mana sama ada datang kita sumu sumu ni maknanya tinggi ataupun simatun simatun ni maknanya tanda artinya kalau kita sebut sumur. sama sumu dia merujuk pada sama sama mana tinggi Itulah nama Allah yang daripada asalnya zatnya memang merujuk kepada satu yang sangat mulia lagi tinggi tapi kalau merujuk kepada simatun simatun maknanya tanda sesuatu yang bezakan kita daripada orang lain dengan sebab itu seseorang ada beri nama ini Abdul Rahman ini Abdul Latif ini Fatima ini Aisyah jadi adalah merujuk kepada satu yang membezakannya daripada orang lain Kemudian datang Bismillah Allah Kalau pelajari dia suruh bahasa Arab Dia datang dari perkataan Ilah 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 ni menunjuk kepada Satu sembahan Kerana orang-orang Arab kata Allah Azza wa sari Dan tasir ni Dan sari Bahawa orang Arab Sebelum adanya Islam Sebelum datang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Bila mereka nak melakukan Satu kerja Mereka sebut Bismillah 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 dengan nama Tuhan Latak dengan nama Tuhan Uzza maka datang Islam ia semua dipadam lalu Allah SWT mengajar umat Islam untuk bersama Bismillah dengan nama Allah kerana Allah adalah satu zat yang dipersembahkan di kita dan kita kata beribadah kepadanya ya Allah SWT berkata Rabb Rabb yang kita baca Allahumma anta rabbi Rabb Rabbus samawati wal ardi ini dia sudut bahasa Arab Rab merujuk kepada penguasa, pemilik Tetapi kasut ilah Dia merujuk kepada Tuhan tempat kita Menyerahkan urusan beribadah Kepadanya dengan sebenarnya Jadi bahasa Arab ni Bila sebut al-ilah al -ilah, Bila tambah alif di awal Kalau kita kitab, buku Al-kitab maknanya buku itu Dia spesifik, definite tapi bila sebut Bismi al-ilah Bismi al-ilah jadi payah Untuk lisan Untuk lidah Menuturkan yang baik Maka dia bahasa Arab dibuang Hamzah ini Jadilah Bismillah Dan nama Allah ini Punya khususiat tersendiri Yang hebat Kata Imam Ghazali Sebagai contohnya Kalau wasatan nama Nama Allah Iaitu Soal Allah Padanya terdapat Segala nama Yang diwakili oleh sifat-sifat yang lain seperti Al-Rahman, Al-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus kerana kita boleh menyatakan saya kenal Fulan Fulan ni seorang yang sangat pemurah Itu kata Fulan Rahman, Fulan, Fulan Rahim mungkin bahkan Nabi pun disifatkan dengan sifat-sifat yang dimiliki oleh Allah sebagai contohnya pada hujung surah At-Tawbah Laqarja'akum Rasulun min anfusikum azizun alaih ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim Ra'uf dan Rahim adalah sifat Allah Tapi diberi juga kepada manusia Umpamanya kepada Nabi dalam ayat Yang menghabiskan dari surat Jadi tidaklah menjadi satu halangan Untuk kita menggelarkan seseorang manusia itu Dengan sifat Allah Contohnya Fulan Hamid Fulan ini seorang yang baik Fulan Latif Fulan ini seorang yang lemah lembut Penyantun tetapi kalau kita nak sebut nama Allah itu diberikan kepada orang lain, orang lain. Tidak boleh Dia akan menimbulkan banyak komplikasi yang lain Maka tuan-tuan Apabila yang -tuan dirahmati dan dikasih Allah sekalian Bila kita sebut tentang nama Allah Bismillah Dengan nama Allah yang padanya Tempat aku beribadah Tempat aku mengharap Tempat aku meminta Tempat aku bergantung Kerana Allah itu sendiri diterangkan oleh nama-nama yang dipanggil sebagai asma'ul husna itu as asma'ul Allah yang husna yang banyak ada 99 bahkan lebih daripada itu yang kita pun tidak tahu sebahagiannya hanya 99 itu saja yang waris dalam hadis yang sahih saya ada banyak lagi maka nama Allah itu menterjemahkan sifat-sifat yang 99 yang lain itu sebab mulianya kalimah bismillah ini tuan-tuan yang -tuan, dimuliakan Allah sekalian bila Nabi mengajar kita Nak tidur malam Tutup pintu Baca Bismillah Kamu nak Menutup makanan Baca Bismillah Nak tutup lampu Baca Bismillah Kerana Seolah-olah Kamu telah mendapat Satu endorsement Daripada yang maha berkuasa Dia bersama dengan kamu Jadi inilah Kehebatan yang terdapat Pada kalimah itu Membezakan kita Daripada Orang-orang lain kalau orang-orang kafir tuan-tuan pergi ke Eropah Tuan-tuan yang patung banyak patung berhala ini Yang mengingatkan mereka kepada Pejuang-pejuang bahkan dinamakan airport Dengan nama panglima tersebut Bahkan dibuat patung Supaya diingati, diketahui tingginya macam mana Rupanya macam mana dan sebagainya Tapi bagi kita orang Islam tidak diajar seperti itu Diajar kita untuk semua benda Kita membuat satu MOU Kita meteraikan Asasnya mesti Allah SWT men Allah menghendaki dalam apa yang kita lakukan tadi jadi inilah dia keistimewaan yang terdapat pada bismillah yaitulah kita menjalin hubungan dengan Allah dan minta restu, minta retak, minta sokongan minta daripadanya bantuan supaya kalimah yang hebat ini jadi inilah kita membiasakan diri kita untuk mengucapkan bismillah dalam apa benda yang dilakukan perkara-perkara kebaikan ini supaya ia mendapat endorsement, dia mendapat sokongan, dia mendapat restu وأن تؤدب الله سبحانه وتعالى. الله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.